Kerajaan memperuntukkan sebanyak RM65 juta bagi membina jalan penghubung desa dari Tanjung Piai ke Pekan Anas di Pontian, Johor. Inisiatif tersebut penting dalam usaha memberi kemudahan kepada penduduk kampung sekaligus membangunkan aktiviti ekonomi di kawasan berkenaan. Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Sri Rina Harun berkata pihaknya komited memberi tumpuan terhadap keperluan penduduk luar bandar. Stigma yang mengaitkan penduduk luar bandar dengan kemiskinan perlu dihapuskan melalui pembangunan ekonomi dan komuniti luar bandar. Dapat membangunkan kampung-kampung yang ada di sekitar jalan tersebut. Itu yang penting. Sebab sekarang ni kita nak bangunkan juga dari segi ekonomi masyarakat luar bandar. Bukan saja daripada infrastruktur dan fizikal, tetapi pembangunan ekonomi dan juga pembangunan modal insan itu sangat penting. Supaya ia boleh seiring. Kerja-kerja pembinaan jalan yang dilakukan secara berperingkat itu dijangka siap awal tahun depan. Beliau ditemui pemberita pada Majlis Penyerahan Geran Majlis Pengurusan Komuniti Kampung MPKK Parlimen Tanjung Piai. Sementara itu, 23 MPKK Tanjung Piai mendapat kelulusan geran yang melibatkan peruntukan berjumlah RM230,000. Geran berkenaan berfokus terhadap tiga skop iaitu pelaksanaan program peningkatan ekonomi penduduk, keceriaan dan kesejahteraan kampung.